Pemusaraan Perkhidmatan Awam SSPA gantikan SSM berkuat kuasa 1 Disember ini. Malaysia, negara Asia pertama bawa rakyat Palestin untuk dirawat. Kali terakhir pelarasan gaji tahun 2012. Ya. Pelarasan gaji yang akan dilaksanakan nanti pada umumnya, saya sebut tadi, jauh lebih baik daripada apa yang pernah dilaksanakan. Sistem saraan Malaysia SSM akan digantikan kepada Sistem Saraan Perkhidmatan Awam SSPA berkuat kuasa 1 Disember ini. SSPA merupakan sistem saraan yang berteraskan prestasi bagi mengiktiraf pengorbanan besar penjawat awam. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, keputusan itu dibuat mengambil kira pelbagai faktor dengan pertimbangan yang teliti dan berhemah. Tiga ikhtiar bagi mencapai maksud ini. Apa dia ukuran kita? Bila kita beri ganjaran, apa dia ukuran kejayaan kita? Meningkatkan kadar produktiviti dan kecekapan perkhidmatan awam. Kedua, meningkatkan kesediaan penjawat awam dalam melaksanakan perubahan. Dan ketiga, meningkatkan daya saing negara. Maka SSPA mesti diukur berdasarkan produktiviti dan sumbangan secara langsung kepada kecekapan penyampaian perkhidmatan awam di semua peringkat. Sementara itu, aspek pengurusan prestasi, tata kelakuan dan pengurusan tata tertib dalam aspek pengurusan dan pembangunan bakat akan ditambah baik. Ia bagi menangani isu kegagalan hak tadbir urus pengurusan kewangan awam dan pengukuhan prosedur tata tertib yang lebih tegas. Satu, penambahbaikan Peraturan Pegawai Awam 1993 yang antara lain mewujudkan peraturan baru bagi menangani isu kegagalan tadbir urus pengurusan kewangan awam dan pengukuhan prosedur tata tertib yang lebih tegas. Kedua, pelaksanaan sistem penilaian prestasi tahunan yang baru menggantikan laporan nilaian prestasi tahunan kepada sistem My Performance yang berasaskan kepada aspek kompetensi dan nilai serta menitik beratkan prinsip iaitu adil, objektif, telus, relevan dan keboleh hasilan. Aspek lain juga melibatkan penambahbaikan kriteria kelayakan pergerakan gaji tahunan PGT, markah penilaian prestasi tahunan bagi urusan pemangkuan dan kenaikan pangkat serta markah penilaian prestasi tahunan untuk layak menerima PGT. Ketua Setiausaha Negara Datuk Seri Shamsul Azri Abu Bakar menyifatkan perkhidmatan awam Malaysia kini telah memasuki era baharu. Jelas beliau, agenda reformasi sektor awam akan memfokuskan pemerkasaan penghayatan madani dalam kalangan penjawat awam menerusi modul latihan yang inklusif dan menyeluruh. Beliau menerusi hantaran Facebook berkata, reformasi sektor awam merangkumi anjakan tugas, rasionalisasi perjawatan, pertindihan fungsi, semakan peraturan dan keistimewaan yang lapuk. Selain itu, pengoptimuman sumber dan kos serta melaksana sinergi strategi awam dan swasta menerusi penglibatan secara bersama badan berkanun GLC, GIC, CLBG dan syarikat swasta. Pelaksanaan SSPA juga akan menjadi titik pecutan pantas perkhidmatan awam negara ke arah pembangunan negara seiring hasrat ekonomi madani. Sistem Saraan Perkhidmatan Awam SSPA yang bakal dilaksana 1 Disember ini merupakan satu titik tolak bagi mereformasi kualiti perkhidmatan sektor awam kepada rakyat. Jelas Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datuk Seri Wan Ahmad Dahlan Abdul Aziz, menerusinya penjawat awam kini perlu pertingkat disiplin, kecekapan dan produktiviti kerja. Ini merupakan satu titik tolak untuk semua penjawat awam memulakan langkah baru dari segi produktiviti, dari segi disiplin dan juga dari segi memberi perkhidmatan kepada rakyat. Kita perlu berubah daripada acuan sebelum ini kepada satu acuan baru di mana kita tidak mahu lagi ada keluh kesah daripada rakyat berkaitan dengan
perkhidmatan yang diberikan oleh pegawai kerajaan dari peringkat yang paling bawah sehinggalah peringkat yang paling atas. Pelarasan gaji penjawat awam sebanyak 15% kepada pegawai kumpulan pelaksana serta kumpulan pengurusan dan profesional, manakala untuk pegawai kumpulan pengurusan tertinggi 7%. Maka bagi pegawai kumpulan pelaksana, pegawai kumpulan pengurusan dan profesional, pelarasan gaji untuk fasa 1 adalah 8% dan fasa 2 7%. Secara umum 15%. Bagi kumpulan pengurusan tertinggi, pelarasan gaji fasa 1 4%, fasa 2 3%. Beliau berucap pada Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-19 di Putrajaya. Tambah Datuk Sri Anwar, julat peningkatan pendapatan penjawat awam adalah antara 16.8% hingga 42.7% mengambil kira faedah berganda. Dalam pada itu, Presiden Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEX, Datuk Dr. Adnan Mat, menyeru penjawat awam mengamalkan budaya kerja baru seiring dengan kenaikan gaji yang diumumkan Perdana Menteri. Maka dengan itu, QPEX kita nak lihat juga ataupun menyeru pada seluruh penjawat awam terus menunjukkan suatu komitmen yang lebih tinggi. Jadi selama ini memang kita telah bekerja. Selama ini memang juga kita telah beri perkhidmatan. Sebab itu kerajaan menimbangkan kenaikan gaji. Tetapi selepas kenaikan gaji ini, apakah produk baru yang boleh ditunjuk oleh penjawat awam kepada rakyat dan negara? Penjawat awam juga perlu mempamerkan mutu kerja dan perkhidmatan yang lebih baik selaras ganjaran pelarasan gaji baharu menerusi SSPA. Selepas ini, kenaikan gaji dan pangkat adalah berdasarkan performance. Dan kita juga lihat bagaimana aspek integriti diberikan penekanan sekiranya ketua jabatan melindungi mana-mana pegawai ataupun anggota dalam jabatan yang melakukan kesalahan yang tidak berintegriti, maka kesannya juga kepada ketua jabatan itu. Dan bila disebut perkara itu tadi, kita boleh dengar di kalangan kumpulan pelaksana memang mereka bertepuk hebat, ya, menerima baik apa yang disebut oleh Perdana Menteri. So I think message is very clear and I'm sure our kaki tangan KKM akan menyambutnya dengan baik, dengan semangat untuk memperbaiki healthcare delivery, ya, in all di semua peringkat, di semua scheme of services, bukan saja kepada doktor, ini adalah kepada semua. Yeah? Not just 15 to 42% is surely saya yakin akan disambut baik oleh kaki tangan KKM khususnya dan perkhidmatan awam amnya. Yeah? This is the pertemuan yang PM sebutkan sudah 12 tahun. This is a way to compensate and to show empati dan pengiktirafan kepada kaki tangan perkhidmatan awam khasnya KKM. Pelarasan gaji penjawat awam yang diumumkan Perdana Menteri terima reaksi positif. Kami sebagai penjawat awam semestinya amat bersemangat untuk meneruskan perkhidmatan dan menjadi lebih cekap dan produktiviti dalam menyampaikan perkhidmatan awam, serta ini ialah sebagai penyunting semangat untuk kami lebih berdaya saing dengan sektor lain. Ini sedikit sebanyak meningkatkan kami sebagai penjawat awam untuk kesediaan kami melaksanakan perubahan. Alhamdulillah, terima kasih yang amat berhormat Perdana Menteri di atas pengumuman yang positif yang telah disampaikan sebentar tadi. Setelah 12 tahun penjawat awam nantikan, akhirnya telah dimaklumkan sebentar tadi, dan kita berharap dengan pengumuman ini memberikan inspirasi dan penjawat awam akan bekerja dengan lebih cemerlang di masa akan datang. Terima kasih yang amat berhormat Perdana Menteri. Pasal fasa dan juga kenaikan gaji ini sudah pasti memberi perkhidmatan dan produktiviti yang cukup baik. Dan di sini adalah satu tanda aras kepada anggota perkhidmatan awam untuk memberi perkhidmatan mereka kepada agensi ataupun kepada masyarakat ataupun rakyat di luar sana. Bagi pihak diri saya dan juga anggota perkhidmatan awam yang lain mengucapkan ribuan terima kasih di atas pengumuman ini. Saya amat bersyukur kerana dengan kenaikan gaji ini,
membuatkan saya lebih bersemangat dan efisien untuk melakukan kerja yang lebih berkualiti pada masa akan datang. Dalam pada itu, Perdana Menteri juga berharap sektor swasta teliti mekanisme bersesuaian untuk pemberian gaji munasabah kepada pekerja. Jelas beliau, sektor swasta terutamanya syarikat-syarikat yang catatkan keuntungan tinggi mencontohi kerajaan menaikkan gaji dengan mengambil langkah perlu sebagai simbolik menghargai produktiviti tenaga pekerja syarikat masing-masing. Tekanan kepada rakyat, golongan pekerja itu dapat dikurangkan dengan ada skim kenaikan gaji yang lebih munasabah. Terutama syarikat-syarikat mencatat keuntungan yang besar. Tidak ada sebab mengapa gaji kurang daripada RM2,000. Ekonomi Malaysia berkembang kukuh pada kadar 5.9% bagi suku kedua 2024 sekaligus melepasi anggaran awal 5.8% oleh Jabatan Perangkaan Malaysia. Menurut Dato' Sri Anwar yang juga Menteri Kewangan, dalam satu kenyataan, angka dan indikator yang positif bukti reformasi dasar serta pengurusan ekonomi Kerajaan Madani telah membuahkan hasil. Momentum pertumbuhan positif ini didorong perbelanjaan isi rumah yang lebih tinggi, disokong pengukuhan pasaran kerja dan dasar lebih luas. Selain itu, pertumbuhan ekspor barangan, peningkatan kemasukan pelancong serta perkembangan kukuh aktiviti pelaburan turut menyokong prestasi ekonomi negara bagi tempoh April hingga Jun tahun ini. Dua pesawat milik TUDM yang membawa rakyat Palestin yang cedera selamat tiba di pangkalan udara Subang petang tadi. Kedua-duanya berlepas dari pangkalan udara Al-Mazar, Kaherah, Mesir. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin memberitahu Malaysia melakukan rundingan selama 2 bulan bersama Kedutaan Mesir bagi membawa rakyat Palestin ke negara ini. Kesemua mereka ini akan dibawa ke Hospital Nizam melalui ambulans-ambulans yang telah disediakan. Dan hospital ini pun 3 ward akan digunakan untuk menempatkan mereka ini. Sebanyak 26 ambulans telah disediakan. Semua ambulans daripada Angkatan Tentera. Misi itu dilaksana atas pertimbangan kemanusiaan serta rasa kebersamaan Malaysia dengan menyediakan bantuan perubatan kepada rakyat Palestin yang tercedera akibat kekejaman Zionis. Zahirkan rasa cinta kepada negara. Gelorakan semangat patriotik. Hiasi kediaman anda dengan Jalur Gemilang. Satu rumah, satu Jalur Gemilang. Jalur Gemilang, cerminan maruah bangsa dan negara. Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.eaic.gov.my.
Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menjangkakan 60% daftar pemilih akan menunaikan tanggungjawab masing-masing esok. Setiausaha Dato' A. Kemal Rudin Ishak turut menjangkakan keputusan akan diperoleh sebelum pukul 9 malam. SPR yakin proses pengundian lancar di 20 PDM. So, kita berharaplah esok pada pengundi-pengundi di dunia ini dapat turunlah ramai-ramai mengikut masa yang kita cadangkan. Sebab kalau boleh semaklah sebab ada pos yang kita tutup lebih awal. Sebab asli ini mungkin tanpa pukul 2, ada tanpa pukul 3. Tapi yang sekolah-sekolah biasa semua ni dalam tanpa pukul 6 lah. Dan pastikan jangan lupalah bawa kad pengenalan lah. Dan jangan sekali-sekali kita menjual kad pengenalan pada mana-mana pihak lah. Dan insyaAllah sebenarnya kita dimaklumkan oleh jaminan buat pulih. Semuanya insyaAllah akan selamat lah untuk keluar mengundi. So tunaikan tanggungjawab bagi mengundi di dua negeri ini. SPR turut menyewa 2 helikopter dan 40 kenderaan pacuan 4 roda bagi memastikan proses pengundian di perkampungan orang asli lancar tanpa sebarang kelewatan membawa masuk dan keluar peti undi. Beliau membuat tinjauan dan sesi taklimat kepada petugas SPR di Pusat Perjumlahan Undi Dewan Kompleks Perdana Majlis Daerah Gua Musang. Polis mengesan cubaan mempengaruhi individu lain untuk tidak keluar mengundi pada PRK Nenggiri esok. Ketua Polis Kelantan Datuk Muhammad Zaki Harun menegaskan pihaknya memandang serius perkara itu dan tindakan akan diambil. Tindakan tegas akan diambil terhadap mereka yang mengeluarkan sebarang kenyataan provokasi melampau sehingga boleh mengganggu gugat sistem demokrasi serta ketenteraman awam. Ia termaktub dalam Seksyen 4A-1 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Datuk Muhammad Zaki menegaskan bahawa PDRM akan memastikan pilihan raya secara demokrasi dapat dijalankan tanpa sebarang halangan. Siapa pilihan pengundi di Dun Nenggiri? Calon BN Muhammad Azwawi Fikri Abdul Ghani atau calon PAS Muhammad Rizwadi Ismail? Yang pasti ada harapan diletakkan kepada yang dipilih sebagai wakil rakyat nanti. Ikuti laporan wartawan Muhammad Fikri Zaid. Ingin memaju ke seluruhlah gapo-gapo peluang rakyat lah. Gapo mesti ada membangun ke gapo-gapo untuk rakyat dan rakyat jelata dan untuk anak-anak lah. Usaha untuk menjadi pendapatan lah gapo-gapo usaha we jual ke gapo-gapo. Nak bela rakyat lah. Saya nak bela rakyat kan untuk masa depan anak generasi akan datang lah. Kita tak kita macam kita. Kita macam tak terah ke untuk generasi akan datang. Kita nak macam petrol lah. Senek sebab kita daripada berjalan apa berdalam meh ke. Susahlah ke nak keluar kena keluar Gua Musang. Nak pang minyak ke. 20,259 pengundi berdaftar diberi mandat memilih wakil mereka. Daripada jumlah itu, 61% adalah pengundi muda bawah umur 39 tahun. Dengan kempen hampir melabuhkan tirai tengah malam ini, PRK Nenggiri dilihat antara yang paling tenang. Kedua-dua parti mengambil pendekatan yang cukup berbeza. BN lebih selesa menyantuni pengundi dari rumah ke rumah, manakala PAS lebih memilih mengadakan ceramah umum. Pelbagai isu rakyat dan naratif diangkat. Saya mengharapkan untuk kemudahan penduduk-penduduk di PRK Dun Nenggiri ini, yang pertama sekalinya jalan jalan kemudahan masuk ke kebun ataupun jalan raya yang rosak dan juga lagi berkenaan dengan air dan rumah-rumah lagi nak minta lagi nak tambah. Dari sekarang ni jalan daripada sini ke Pusimpo ke Puskop memang amat sukar sekali lah. Jadi kalau menang tu kita mau clear jalan tu. Yang pasti pengundi ada pilihan masing-masing. Calon mana yang boleh mewakili suara mereka? Pelbagai aspek menjadi pertimbangan supaya nasib rakyat di Gua Musang amnya dan Nenggiri khususnya mendapat pembelaan. Apapun peratusan keluar mengundi diletakkan sebagai antara indikator penting menentukan keputusan PRK Nenggiri. Kepada pengundi, tunaikan tanggungjawab anda esok. Fikri Zaid, RTM.